tengok kan, lepas tu fight dia baik. Cuma control ball out banyak. Control ball out banyak. Tapi kita always support lah. Sampai habis support. For the first half, it quite macam disappointing sikit lah. Tapi lepas tu macam, okay, kita dah boleh come back. And I think Malaysia can do it at Hanoi. Prediction? Prediction, Malaysia menang. Berapa? 3-0. 3-0? Yes. Yeah. 3-1. Sebenarnya mula-mulanya disappointing. Masa dua gol tu masuk, hati saya dah pecah dah. Tapi sekarang ni even though draw, kita boleh lah happy juga sebab kita comeback dah dua gol dah. Kita pergi ke Vietnam ni, sure boleh lah. Kita akan menang! Kita akan menang dia Vietnam! Saya cabar Vietnam! Kita akan menang! Malaysia!